Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil ya arhamar rahimin ya mujibas sa'ilin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Terima kasih kepada Tuan Nazir Masjid dan Terlibat Terminal seluruh yang kuasanya, ibu-ibu, ayah, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, anak-anak yang dirahmati dan dikasihi sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang melimpah dengan taufik dan hidayahnya, maka dapat kita melaksanakan kewajiban subuh berjamaah. Alhamdulillah, itulah sebesar-besar anugerah Allah berikan kepada orang-orang yang dipilihnya. Karena subuh ini yang paling payah sekali dan yang paling besar ganjarannya. Dan segi sebut ia yang lebih utama daripada menghidupkan malam, tapi tak sudah subuh, tak ada apa-apa jamaah. Jadi sebut pada siapa yang solat subuh berjamaah ini, maka seolah-olah dia telah menghidupkan seluruh malamnya dengan ibadah. Kalau kita beberapa rakaat saja, maka seumpama 8 jam ibadah. Contoh tak orang itu banyak. Alhamdulillah, syukurillah. Jadi pada pagi ini saya menyambung kitab Syama'il Muhammadiyah, kesempurnaan kepribadian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi begitulah kalau kita melalui dalam berbagai-bagainya. Sebelum ini kita bicara tentang bagaimana cara Rasulullah salat, Rasulullah membaca Al-Quran, Rasulullah menghidupkan malam. Setelahnya nyambung lagi dalam bab akhlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis nombor 310 daripada Imam Zakiy berkata, Ibnu Abi Umar telah bercerita kepada kami, Sufyan telah bercerita kepada kami daripada Muhammad Al-Muqaddir daripada Urwah daripada Aisyah. Beliau berkata, ista'zana rajulun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana indahu faqala bi'sal ibnul ashirah aw akhul ashirah thumma azina lahu fal'an lahu al-qawl falamma kharaja qultu ya Rasulullah qulta ma qulta thumma alanta lahu al-qawl qala ya Aisyah inna min syarri an-nasi man tarakahu an-nas aw wada'ahu nas ittaqa fahusyih. Ketika aku sedang berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang datang dan meminta izin bertemu dengan baginda. Rasulullah berbisik, silakanlah bagi orang yang berkaum musyairah ini. Kemudian baginda membagi izin masuk orang itu dan berbual dengan lemah lembut. Apabila orang itu sudah keluar, aku bertanya, wahai Rasulullah, kamu telah berkata demikian kepada orang itu sebelum dia masuk, tetapi mengapa berlemah lembut kepadanya semasa berbual? Jawab Rasulullah SAW, wahai Aisyah, sejahat-jahat manusia adalah mereka yang dijauhi oleh orang lain kerana risau akan kejahatannya. Rasulullah menentukan orang yang paling jahat ialah orang lain semua takut kepada dia, sehingga orang bimbang akan kejahatan yang dilakukan olehnya. Bukan dia jahat untuk diri dia saja, tapi boleh membawa musibah yang besar kepada manusia lain. Itulah hadis yang lain, bila orang-orang yang jahat mati, maka orang-orang yang hidup ini berasa aman. Macam itulah yang disebut dengan seburuk-buruk manusia. Jadi kalau dia jahat pada diri dia sendiri, maka itu kita tak tahu dengan dia. Jadi kita lihat dia orang yang baik sebab dia tak nampak kejahatannya. Itu di dalam bab buah jahat ini. Seseorang itu janganlah mempromosikan kejahatannya. Kalau dia buat jahat seorang diri,
kita pun tak tahu lihat. Itu kejahatan yang dibuat secara membahayakan manusia lain, dan orang lain berasa risau dengannya. Maka itulah disuruh Nabi SAW seburuk-buruk manusia mensyadid nas. Jadi kalau dia semua orang yang disebut dilaknat dalam Al-Quran, dan kejahatan itu menyusahkan orang-orang di sekelilingnya. Kan Fir'aun contoh, kan memang sangat jahat. Fir'aun di zaman muda ni dahsyat juga. Kalau Fir'aun dah mati, tapi pengikut dia banyak. Macam Fir'aun, macam Israel, Zionis, nampak jelas mewarisi sifat-sifat Fir'aun, melakukan kejahatan. Bahkan ada yang katakan yang dahsyat, sebab dia bunuh semua orang. Yang bukan dia bunuh kanak-kanak, bayi-bayi lelaki saja, semua sekali. Itu contohlah. Kemudian kita dalam hal ini Subhanahu wa ta'ala daripada Imam Tirmidzi berkata Sufyan bin Waqi' telah bercerita kepada kami, Juma'i bin Umair telah bercerita kepada kami, Al-Rahmat Al-Ibli seorang lelaki daripada Bani Tamim telah mengkhabarkan kepada aku daripada ayahnya Abu Hanah bekas suami Khadijah daripada Ibnu Abi Hurairah daripada Al-Hasan ibn Ali berkata qala Al-Husain Sa'altu Abi an siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi julasai. Faqala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'im al-bishra sahl al-hub layyin al-janib laysa bi fadl wala ghaliz wala sahabi wala fahash wala ayyab wala mushah yataghaffalu amma la yashtahi ولا يؤيس منه راجع ولا يحيب فيه قد ترك نفسه من ثلاث المراء والإكثار وما لا يغنيه وترك الناس من ثلاث كان لا يذوق أحدا ولا يهيبه ولا يطلب عوراته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوبه وإذا تكلم أطرق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير فإذا سكت تكلموا لا يتنزعون عنده الحديث ومن تكلم عنده أنصت له حتى يفرغ حديثهم عنده حديث أولهم يضحك مما يضحكون منه ويتعجب مما يتعجبون منه ويصبر للغرض على جهوة بمنطقة ومسألة حتى إن كان أصحابه لا يستجلبونهم ويقول إذا رأيتم طالب حاجتي يطلبها وأرفدوه ولا يقبل ثناء إلا من مكافئ ولا يقطع على أحد حديثه حتى يجوز فيقطعه بناء أو قيام. Panjang cerita sebab Nabi hari ini. Husain berkata, aku bertanya kepada ayahku mengenai perjalanan itu. Sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sirah ini perjalanan itu. Kalau tarikh itu sejarah. Perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut oleh ayahku menjawab, Rasulullah adalah seorang yang memiliki wajah yang ceria. Satu, suka mempermudah urusan. Mudah urusan. Tak ada benda banyak, tak ada protokol apa yang saya sudah banyak. Contoh, mempunyai perasaan yang lembut, sikap dan hati baginda tidak kasar, bukan seorang yang suka mencari gaduh atau menggunakan kata-kata yang kecil. Tidak memburuk-burukkan sesuatu dan bukan seorang yang terikut. Baginda tidak memberitahu hal-hal yang baginda anggap sia-sia. Baginda juga tidak suka menghampakan permintaan orang lain, dan apabila tidak suka dengan permintaan itu, baginda akan menolak dengan baik. Baginda melarang 3 perkara kepada diri baginda sendiri, yaitu bertikap lidah, berbalah, berlawan mulut, tanya sepatah jawab 30 kata. Begitulah seterusnya.
Contohlah, jika selalu hendak mendapat banyak dan hal-hal yang tidak memberi perumahan kawan diri kita, itu semua Rasulullah SAW tidak ada atau melarang hal tersebut. Rasulullah juga melarang 3 perkara ini pada umatnya, iaitu mencela, syarat, kan? Mencela, membenci, mengutuk, itu semua benda yang biasa dilakukan oleh orang-orang yang pandang-pandang tak sabar. Membuka aib, Rasulullah tak membuka aib, ya. Mencari kesalahan orang lain, boleh tak ada diadakan daripada 1 jadi 2, 2 jadi 20, habis semua, kan? Ini benda berlaku lah pada ramailah manusia yang disebut antara sebab-sebab masuk neraka kerana tidak dapat menjaga lidahnya. Yang lidah ni antara sebab masuk neraka. Dengan lidah sebab itu orang lain kita pun ada pepatah dengan sebab mulut. Mulut tu kategori lidah. Dengan mulut badan binasa. Tak mahulah. Dengan mulut santan binasa, dengan mulut badan binasa. Jadi itu bersesuaian dengan apa yang disebutkan dalam kepribadian Nabi SAW. Rasulullah melarang umat ini daripada mencela, melarang daripada membuka aib, melarang daripada menjadi kesalahan orang. Rasulullah hanya berbicara jika ia mendatangkan pahala. Betul besar bagi siapa-siapa umat dia kalau tak boleh cakap yang bagusnya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari kiamat, maka hendaklah dia berkata dengan kata-kata yang baik. Kalau tak boleh, maka hendaklah diam. Macam itulah maksudnya. Itu yang kadang-kadang ada orang dia tak cakap, dia senyap dia cakap apa yang perlu. Sebagai beramal hadis tu, dia perlu cakap baik senyap. Contoh, itulah antara yang membawa kebaikan. Banyak cakapnya, banyak salahnya. Banyak salahnya, banyak dosa. Banyak dosanya, ringan pahalanya. Susah. Ringan pahala, banyak dosa. Itu lebih hampir pada neraka Allah Subhanahu. Ada bagian berbicara semua orang yang mendengar akan terpaku. Itu kehebatan Nabi SAW. Kalau Nabi Daud AS, bila dia mengalunkan apa nama kitab Zabur, kan? Kerana suara Nabi Allah Daud ni adalah mukjizat Allah bagi pada dia. Jadi apa yang berlaku? Burung-burung pun terus sana bertasbih, bersama tasbihnya Nabi Daud. Burung kadang pun turun bertasbih dengan tasbihnya Nabi Daud. Itu contohnya. Jadi suara Nabi Daud ni burung-burung pun dengan burung pun tak berkicau. Jadi dalam hal Nabi SAW, apabila bagi berbicara semua orang akan mendengar, akan terasa terpaku dan hanya membuka mulut apabila Rasulullah sudah selesai. Maknanya dia dengar. Pokoknya kita nak cakap, orang cakap, semua cakap, siapa nak dengar, semua cakap. Tak jadi. Jadi kalau cakap, kita dengar. Kalau sudah ke baru kita akan memberikan. Dan itulah yang kita pakai oleh para kaunselor yang berlibatkan dalam dunia kaunseling. Yang dikatanya orang ni apa boleh dengar. Lepas baru dia sebut solusi A, B, C, D, macam tu lah. Jadi itu mengambil daripada cara Nabi SAW. Para sahabat tidak akan bergaduh di hadapan baginda. Memang tak perlu, kerana merasa Rasulullah itu seorang kepimpinan yang hebat. Selepas Rasulullah wafat, maka barulah bermula khilaf-khilaf yang banyak. Tak ada banyak sangat, tapi mulalah berlaku khilaf di kalangan para sahabat baginda Nabi SAW. Dan itu pun telah disebutkan oleh Nabi SAW. Batu khilaf yang berlaku selepas daripada wafat Nabi SAW bukanlah sekadar khilaf bercakap, sampai melibatkan peperangan saudara banyak kali perang saudara. Jadi kalau sesama kita hari ini perang khilaf, ada banyak komponen
kumpulan A, kumpulan B, tim A, tim B. Zaman kita ni benda itu tak boleh. Zaman Nabi SAW selepasnya pun ada tim A, tim B. Tim A pun ahli sembahyang juga, tim B pun ahli puasa juga, tim B pun ahli zikir juga, tim A pun sama juga. Itu yang berlaku lah. Itu dengan cara benda yang realiti. Peperangan Siffin, peperangan Yaman, itu antara dua peperangan yang berlaku di kalangan para sahabat Nabi yang telah berlalu ramai kematian sama mereka. Itu sejarah yang telah tertulis. Kayaknya semua tahu Nabi 1400 tahun. Ada seorang bermasalah bercakap, mereka hanya diam dan menyimak percakapannya. Sesiapa yang mau bercakap dengan Rasulullah SAW perlu mengikut giliran masing-masing. Macam menunggu lah. Ya, tak semua cakap sama macam mana Rasulullah bercakap, para sahabat mendengar. Bila para sahabat seorang itu bercakap, maka sahabat lain pun dengar. Dan ada Nabi SAW itu. Apabila para sahabat mentertawakan sesuatu, beliau akan ikut tertawa. Begitu juga baginda akan terkagum pada sesuatu jika para sahabat mengaguminya. Jadi kepribadian Nabi SAW itu diselarikan dengan para sahabatnya. Rasulullah SAW akan menahan sahabat jika seseorang bertanya kepada baginda dengan nada ataupun cara yang kurang sopan. Akan sahabat. Kira macam mana peristiwa seorang Arab Badui yang menunaikan Allah ada kencing dalam masjid kan. Para sahabat lain sudah mengalah. Dia dah angkat pedang. Nabi sahabatnya nanti dulu, biarkan dia sehingga ini selesai. Dua Rasulullah beritahu siap. Dan banyaklah dengan cara yang baik, yang hebat, yang tak ada pun contoh pada waktu itu manusia yang sopan. Memanglah sebab Nabi SAW ini climax kepada akhlak yang mulia. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya aku diutuskan kepada kamu semua untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Akhlak yang baik itu dah banyak lah. Tapi kesempurnaan itu Nabi yang sempurnakan. Dan itulah yang paling hebat disebut hingga membawa kepada dakwah Islamiah yang bersifat global, semua satu dunia menyampaikan dapat dakwah Nabi SAW. Bahkan melepasi bukan sekadar manusia tapi bangsa jin juga termasuk daripada umat Nabi Muhammad SAW. Nabi Sulaiman jin berkawan dia. Jin itu menjadi orang-orang makhluk-makhluk di bawahannya yang mengikut perintahnya. Sampai Nabi Sulaiman dah meninggal pun jin kata, dah kamu juga kita tak tahu dah meninggal. Kalau kita tahu aku dah tak buat lagi kita ni. Jadi semua jin-jin tak ada siapa yang mengingkari arahan daripada Nabi Allah Sulaiman. Itu kisah Nabi Sulaiman. Jadi semua Nabi-Nabi ini ada kelebihan dan mukjizat yang Allah anugerahkan kepada mereka. Kemudian itu baginda akan berkata, bantulah si peminta hajat itu sekiranya kamu semua lihat dia sedang berusaha. Jadi orang yang dia hajat, yang masa susah, dalam hadis yang lain, ketika ada satu kaum, satu kabilah, semuanya susah. Kan pakaiannya, ucapan yang dah lama tak makan dan sebagainya. Maka jumpa Nabi SAW nak minta bantuan. Maka Nabi SAW bersabda kepada para sahabat yang kau bantulah kawan ini dengan apa yang ada. Jadi ada yang bantu ini, ada yang bantu ini, bantu ini. Jadi kau kan. Jadi macam lagi ini sama lah macam mana-mana daripada orang yang berkeperluan. Maka kita ni pun membantunya. Maka itulah akhlak Nabi SAW yang diperhatikan di dalam ini. Baginda tidak memotong percakapan seseorang. Namun jika orang itu berbicara sehingga melampaui batas, Rasulullah akan meminta dia berhenti dan baginda berlalu pergi. Jadi kalau waktu saya memang tak berhenti, maka Rasulullah berkata,
berhentilah. Dan Rasulullah tinggalkan dia. Rasulullah akan meminta dia berhenti, dan bagi dia berlalu pergi, ya tak layak kalau dah terlalu melebihi daripada yang sepatutnya. Itu maksudnya bagaimana melayani orang dan percakapan. Jadi manusia ini ada percakapan, ada perbuatan. Jadi dua benda itu menjadi benda yang utama lah. Sebab itu boleh sebuah hari Nabi SAW pun disebut tentang ma yasduru an Nabi SAW min qawlin wa fi'lin wa taqririn. Jadi sesuatu yang lahir daripada Nabi SAW, daripada perkataannya, daripada perbuatannya, daripada persetujuannya. Jadi itulah yang dibicarakan. Begitu dengan hadis, begitu dengan Al-Quran, perkataan juga. Al-Quran itu perkataan Allah SWT, kalamullah. Jadi kalam-kalam ini benda yang menjadi panduan. Kalam yang ditulis, kalam yang diucap, kalam yang ditulis dan juga yang diucap. Macam Al-Quran Karim dan hadis Nabi SAW. Kan diucap, dihafal dan ditulis dan disepak dan dihurai, disyarah. Sama juga macam kitab-kitab ni. Macam Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, dia tak ada kitab pun. Cuma satu kitab Fiqhul Akbar. Itu ada kitab yang disebut kitab Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Tapi yang lebih adalah itu ucapan dia yang anak murid dia menulis dan menyebarkan dia daripada satu zaman ke satu zaman. Jadi berbeda dengan perkataan. Daripada perkataan itu jadi tulisan, dihuraikan tulisan itu, kemudian tulisan itu dibuat secara praktikal. Kan sama. Jadi kalau Nabi sahabat tulis, sahabat sampai kepada macam kita praktikal, kita solat. Salu kama ra'aitumuni usolli. Solatlah kamu sebelum kamu salu kama ra'aitumuni. Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. Itu ucapan. Tapi ucapan itu menjadi perbuatan. Sebab dengan dia itu maka seluruh umat Islam pun solat, yang beribu, beratus-ribu, berjuta-juta, berbilion. Jadi itulah kedudukannya hadis yang juga kepada Nabi SAW yang tidak turun bandingnya, sehingga menjadi makhluk yang terbaik, lebih Allah, lebih tinggi derajatnya daripada malaikat sendiri. Walaupun disebutkan misalnya beriman tu ranking beriman para rasul itu ikut urutannya. Al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kita boleh empat kali kedua. Sebab malaikat atau kitab itu ni sebab kitab Allah. Kemudian bahawa Rasul. Tapi Nabi SAW itu lebih Allah daripada yang lain selepas daripada Allah SWT. Kemudian Allah berikan kepada Nabi SAW. Kemudian lagi hadis berikutnya daripada Muhammad ibn Bashar, telah dikatakan Allah bin Mahdi bagi kami Sufyan daripada kami Muhammad al-Muqaddir. Beliau berkata, sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqulu ma su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an qat wa qala la. Apabila seorang bertanya ataupun meminta daripada Rasulullah, bagi dia tidak pernah berkata tidak. Riwayat Jabir ibn Abdullah. Maknanya kalau ada yang siapa-siapa minta kepada Rasulullah, Rasulullah akan tidak pernah mengatakan tidak. Maka Rasulullah akan cuba laksanakannya dengan cara yang paling minimal. Kalau tak boleh maksimal, yang paling minimal. Maka Rasulullah tidak pernah sekali-kali menghampakan kepada siapa-siapa. Itu yang Arab Badui minta api dengan Nabi mereka ini. Minta apa? Kau berilah apa yang ada pada kau. Rasulullah panggil. Waktu dia kata tak cukup, minta lagi. Rasulullah pergi juga. Itulah. Kalau Rasul tak ada, memang tak ada. Maka Rasul akan bantu kepada sahabat. Wahai sahabatku, kau bantulah kawan di sini sekian.
Macam itulah, mana tak mengampakan. Mana ada saja yang Rasulullah akan cuba untuk memberi dengan cara A atau cara B. Tidak, ada kata tidak. Nanti macam kita ni, dia orang sebut, berkatalah tidak kepada yang kau tak mampu. Jangan kau paksa-paksa juga. Kalau kita paksa-paksa dia, maka kita pun akan menjadi besar. Sebab kita ni manusia yang penuh dengan kelemahan-kelemahan yang terlalu banyak. Tidaklah seperti Nabi SAW, manusia yang dipelihara oleh Allah SWT dan diangkat derajatnya jadi cara yang lain. Jadi kita tak boleh buat macam tu. Begitu juga para sahabat Nabi SAW, orang yang hebat, dan dia boleh membuatkan sesuatu yang luar biasa. Oleh para sahabat Nabi SAW ini, dari sudut memberikan kecintaan kepada Nabi SAW, bukan jalan-jalan mereka sanggup menjadikan tubuh pada mereka sebagai perisai-perisai mempertahankan Nabi SAW. Biarpun mereka mati dicincang, tetapi mereka tetap mempertahankan Nabi SAW. Itu contoh. Jadi kita tak sampai tahap tu. Jadi kita yang kita tak mampu buat, kita tak payah buat. Itulah. Cuma Nabi SAW tidak pernah berkata tidak. Itu untuk panduan kita tentang bagaimana cara muamalah Nabi SAW. Hadis daripada Allah bin Imran Al-Quraisy Al-Makki, diriwayatkan Ibrahim bin Sa'id bin Syihab dan Ubaidillah bin Ibnu Abbas berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas bil khair wa kana ajwad ma yakunu fi syahr Ramadan. Hatta yansarikha fayatihi Jibril faya'ridu alaihi al-Qur'an fa idza laqiya Jibril kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad bil khair min amrihi al-mursal." Rasulullah SAW adalah seorang yang paling pemurah dalam melakukan kebaikan. Ajwad ni paling pemurah. Bagi akan membuat lebih pemurah sepanjang bulan Ramadan. Jadi kepemurahan Nabi SAW ini akan menjadi lebih hebat lagi pada bulan Ramadan. Bulan-bulan lain pemurah dan memang paling pemurah. Bulan-bulan lain pun. Sebaliknya bahasa Arab ini disebut ajwad ini isim tamdhil. Isim tamdhil ini maknanya paling lah. Paling maknanya maksudnya memang paling. Tapi di bulan Ramadan ini lagi lah pemurahnya. Macam kita ini pun lebih kurang juga. Manusia-manusia yang baik-baik ini bulan biasa dia pemurah, bulan Ramadan lagi lah pemurah. Jadi Nabi SAW dapat begitu kedudukannya. Pada bulan Ramadan, malaikat Jibril datang membacakan ayat Quran kepada kita. Itu yang dikatakan Nabi SAW bertadarus dalam bulan Ramadan. Jibril alaihissalam. Ada baginda bertemu Jibril, Rasulullah SAW membuat lebih banyak kebaikan seperti mana lebih daripada angin yang berhembus kencang. Angin bahasa perumpamaan bin Rayhan Mursalah. Maknanya begitu banyak sekali kebaikannya, seumpama angin yang berhembus secara kuat. Ini perumpamaan juga bagaimana kebaikan yang ada pada Nabi SAW sangat hebat. Sebab itu ramai orang tertarik dengan kepribadian ini, sehingga mereka itu memeluk Islam secara beramai-ramai. Bahawa Islam secara beramai-ramai, afwaja. Dan yang paling memusuhi Nabi SAW pun akan menjadi lunak. Itu pribadi mana manusia akan terpesona dengan akhlak yang mulia. Biasanya kalau akhlaknya teruk, berdiam baik pun susah orang ikut. Kerana akhlak itu lambang kepada kesempurnaan seseorang insan. Rasulullah SAW tidak pernah menyimpan apa-apa sebagai bekal untuk diri baginya pada keesokan harinya. Karena Nabi SAW la yudakhiru syai'an li ghalib. Macam mana ni? Maknanya kalau kita punya bajet untuk 1 bulan, contohnya biasalah orang dapat 1 bulan,
ahli simpanan dia. Tapi Nabi SAW minta dia. Jadi bila Rasulullah ambil bapak sesuatu, dia akan habiskan hari itu juga. Hari itu juga habis. Dan itulah yang dilakukan oleh sahabat-sahabat yang hebat sama juga. Sayyidina Ali, Aisyah, istri Rasulullah SAW. Bila Rasulullah wafat, maka ada dapat khazanah, dapat kerjaan. Khazanah kerjaan bagi Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Maka Sayyidina Aisyah dalam waktu 1 hari itu dia akan selesaikan semua habis. Sampai akan membantu Aisyah bertanya, kita nak makan apa ini? Kata dia dah tak ada dah. Aku dah selesaikan semua yang aku dapat ni. Itu saya pernah Aisyah radhiyallahu anha yang disebutkan. Begitu dengan Sayyidina Ali. Jadi Nabi SAW tidak menyimpan esok punya cerita. Hari ini selesai. Tapi hari ini mungkin kita tak dapat beramal kerana kita masih bimbang, kerana tawaran kita kepada Allah SWT tak macam Nabi SAW. Sebab ini kalau esok tak ada, bahawa esok, tapi yang selepasnya selepas. Sebab itu kita tak mampu nak buat. Tak semua yang kita mampu. Cuma kisah-kisah pengiktibaran ini adalah sebagai panduan. Nak cerita tentang kesempurnaan kepribadian Nabi SAW, bukan kita kenipu semua. Kalau kenipu semua banyak. Nabi buat ini semua kita nak ikut. Soalan malam memang bagus juga. Kita nak buat je mungkin yang ada. Kalau kita tak buat, jadi susah. Tapi kalau orang tu dapat melakukannya, itu yang terbaik. Tapi kalau tak dapat melakukannya, tak payah dia buat kan, benda-benda yang dia tak mampu. Sebab kepribadian Nabi SAW, kepribadian yang istimewa yang Allah berikan kepada Nabi SAW sebagai kecil lagi pun telah terpelihara. Perutnya pun dibelah, jantungnya pun dikeluarkan, dimasuk di mana? Sebagaimana yang dilakukan oleh Jibril. Jadi tak sama seperti itu. Kemudian lagi daripada Harun bin Musa bin Abi Al-Aqqa Al-Madini daripada bapanya, daripada Aisyah bin Sa'id bin Sa'id al-Aslam, daripada bapanya Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu riwayatkan anna rajulan jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu an yu'tiyahu wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma 'indi shay' walakin ibta' alayya fa idza ja'ani shay'un qadaytuhu wa qala Umar ya Rasulullah قد أعطيته فما كلفك الله ما لا تقدر عليه فكره النبي صلى الله عليه وسلم قول عمر وقال رجل من الأنصار يا رسول الله أنفق ولا تخف من ذي العرش إقلالا فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وعرف بوجهه البشرى لقول الأنصار ثم قال بهذا أمرت. Seseorang bertemu dengan Rasulullah SAW, lalu meminta baginya memberinya sesuatu. Rasulullah berkata kepada orang itu, aku tidak memiliki apa-apa. Kamu berilah sesuatu dan serahkan pembayarannya kepada aku. Apabila sudah ada rezeki, aku akan membayarnya. Masya Allah. Jadi seorang bertemu Nabi SAW, dia nak Nabi minta sesuatu kepada Nabi. Nabi kata, aku tak ada. Aku tak ada apa-apa sama. Dia Rasulullah kata apa? Kalau kamu hendakkan sesuatu, kau beli dengan hutang, sebut nama aku. Jadi aku akan bayar. Macam itulah macam kita hari ni lah. Apa nama? Anak isteri kita nak beli sesuatu, tak ada lagi. Pakai kredit kan, sampai kemudian umpamanya macam itulah. Sebab apa? Sebab tak ada apa-apa. Sekarang ni tak ada, maka orang tu berhajat, maka belilah sesuatu. Beli tapi tak ada benda, maknanya hutang lah. Kau belilah sesuatu dan serahkan pembayaran ini kepada aku. Jadi kalau ditanya adakah Rasulullah SAW berhutang, jawabannya betul, Rasulullah pernah berhutang. Termasuk juga berhutang dengan orang-orang orang yang bukan Islam juga.
Ya, dalam syarat. Ya. Jadi berhutang itu dibenarkan, memang boleh. Yang tak dibenarkan ialah riba. Tapi kita hutang semua yang riba kan. Yang berlimpah dia. Sebab dunia ekonomi yang pegangnya Yahudi, yang kontrol bank dunia Yahudi, yang kontrol bank-bank negara di mana-mana negara Yahudi juga. Bank-bank Islam yang beroperasi di mana-mana negara pun pernah bukan patuh kepada bank negara mereka pun ada sistem juga. Tapi yang tak boleh. Jadi berhutang itu berdasarnya boleh. Tapi bila melibatkan yang pada riba, maka itu yang tak boleh. Tapi itu yang payah. Memang disebut wa halallahu al-bai' wa harrama riba. Maka Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba, dan Allah mengisytiharkan perang kepada orang yang riba. Tapi itulah tak dapat keluar. Kerana sistem itu berakar bumi, dari bawah sampai ke atas, daripada ke bawah sampai kepada negara, sampai kepada dunia, kecuali adanya alternatif lain yang kita sendiri buat. Bila akan berlaku, wallahu a'lam. Adakah kita nak tunggu Imam Mahdi? Imam Mahdi datang, kita akan buat semua lah. Tapi tak kita nak tunggu saya, tak kita buat selalu. Jadi disebut di sini, maka Rasulullah kata, kau beri saya hutang, nanti pembayarannya aku lah yang bayar. Serahkan pembayaran kepada aku. Rasulullah tak ada. Apa yang ada? Mana bayar hutang? Aku yang sudah ada rezeki, aku akan membayarnya. Mana bayar kemudian? Di mana sisa? Berikan kalau diberikan duit dia, duit dari satu. Mana berhutang? Duit kita. Berikan, kita bayar kemudian. Lalu Umar berkata, wahai Rasulullah, aku telah memberi sesuatu kepada orang ini. Allah tidak mewajibkan sesuatu yang tidak mampu kamu lakukan. Umar kata Rasulullah, tak payahlah. Allah tak wajibkan sesuatu yang tak mampu. Rasulullah tak senang dengan kata-kata Sayyidina Umar. Rasulullah tak apa suka, tak apa gembira dengan kata-kata Sayyidina Umar. Walaupun kata-kata itu memang melambangkan sesuatu yang pada dasarnya bagus. Kalau kita tak mampu, tak payah tu. La yukallifullah nafsan illa wus'aha. Kamu tidak dibeban kamu yang mampu. Rasulullah tidak senang kata itu. Seseorang bergerak tersebut pada wahai Rasulullah, berinfaklah dan jangan bimbang akan kurniaan daripada Allah. Ada orang yang tidak disebut siapa orang, tapi disebut golongan Ansar. Rasulullah tersenyum dengan kata-kata orang Ansar itu. Bagi aku berkata, begitulah perintah yang diberikan kepada aku. Jadi berinfaklah dan jangan bimbang. Berinfak dan benda tak ada. Masya Allah, tabarakallah. Benda tak ada sempat dia macam ni. Kalau kita benda tak ada macam mana buat? Tak adalah dari orang. Benda tak ada orang ni. Tapi Rasulullah lebih hebat daripada kau pergilah cari beli, cari hutang. Berapa nilainya tu tak disebut. Lepas tu pembayaran ni aku yang bayar. Maknanya seperti mana dia juga menjadi penyampaikan ni. Kalau penyampaikan ni macam penjamin lah. Tapi nyanyi lah kalau dari model jadi penjamin, kemudian kawan datang, kawan tu hilang, pinjam 1 juta, dah kawan tu bayar 1 juta nak bayar. Saya jumpa orang tu, orang punya bayar 1 juta saja. Tapi saya bayar ni, saya nak bayar. Nampak kaya sampai mati bayar 1 juta, lebih daripada 1 juta. Punya lebih baik dia nak jadi penjamin, tapi dah jadi penjamin. Jadi apa yang disebut ni macam ni lah maksudnya. Tapi biasa ni mungkin tak boleh sampai dia menyusahkan Nabi SAW kan. Maknanya dia buat tu dalam rangka yang nak tunjukkan kepribadian Nabi SAW sampai peringkat begitu. Berinfak sesuatu yang tidak ada. Kalau dia ada, tak apa. Macam bisa ayat Quran, berinfaklah dengan apa yang kamu ada. Berinfaklah dengan harta yang Allah mengurahkan kepada kamu. Berinfaklah dengan harta yang paling kamu sayangi. Ini harta tak ada, tapi ini infak juga. Itu kepribadian yang hebat.
daripada Nabi SAW. Maka Nabi berkata, begitulah perintah yang diberikan kepada aku. Kita ni pula benda banyak tapi tak keluar. Itu banyak orang yang masuk neraka kerana dia banyak benda tapi dia tak mau pergi. Harta-harta yang banyak kita persembahkankan dia dari akhirat, bahkan sebaliknya harta-harta itu menjadi bahan bakar di dalam api neraka. Orang yang banyak harta itu kena hati-hati, itu dia persembahkan itu lah. Harta ini jadi bencana, jadi bahan bakar. Semua itu akan bercakap harta-harta yang ada ini. Itu harta tidaklah diberikan. Itu dalam keadaan harta yang berlimpah. Nabi SAW harta ini tadi. Oh susah nak minta. Kata kau pergi buatlah, berilah aku, bayarannya aku bayar. Kan nanti kadang tahu macam ni. Tak ada duit nak bawa ni. Okey, masuk buku, bayar kemudian. Begitu boleh. Kemudian lagi hadis yang terakhir, Ali bin Abi daripada Abdul bin Muhammad bin Aqil Berubay Ibn Muawis Ibn Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan, Ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bikina'in min rudab wa ajrin ra'bin fa'aqani mil'a kaffihi huliyan wa dhahaban. Aku datang kepada Rasulullah SAW dengan membawa sepiring kurma yang baru masak. Rudab kurma yang baru masak. Dan kislah yang berbulu halus. Ini makanannya. Seumpamanya baginya membalas dengan memberiku segenggam barang perhiasan dan juga emas. Kurma ditukarkan dengan emas. Masya Allah. Bukan nasi tukar dengan nasi. Itu biasalah kita kan. Itu bertukar-tukar jualan makanan. Tapi sekarang ni sebab budaya itu tak tahu lah, mungkin setengah-setengah tuan kan. Bertukar-tukar jualan makanan. Contohnya kita biasa bulan Ramadan ataupun Hari Raya, tukar-tukar makanan. Tapi sekarang kita dah tak tukar, kita dah pergi. Jadi umpamanya begitulah. Jadi dalam hadis ini disebut sahabat itu bawa makanan kurma dan digantinya Nabi balas dengan barangan perhiasan dan juga emas. Masya Allah, tabarakallah. Sebab Nabi SAW memang dapat hadiah daripada raja-raja, daripada mana-mana emas dan sebagainya. Nabi ambil, kemudian bagi-bagi. Pergi kepada pula. Tak ada simpan, jadi koleksi banyak ni. Koleksi 500 kereta-kereta mewah. Boleh lagi. Koleksi banyak yang boleh jadi. Nabi pun tak ada. Semua ada apa-apa, pergi dia orang pergi. Begitulah tuan-tuan, Allah SWT. Itulah apa yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi rahimahullah taala di dalam kitabnya ini Syama'il Umayyah, berbicara tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini dapat menjadi panduan kepada kita untuk menjadi manusia yang kepribadian yang mulia, sehingga dipuji oleh Nabi SAW dan disebutkan bersama bagi negeri yang bagi di akhir nanti. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.